Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari, salam sejahtera. Encik Abdullah Nordin, Ketua Sekta ICT dan Maklumat Jabatan Pelajaran Selangor, Kementerian Pelajaran Malaysia, Bapak Pegawai daripada Bahagian Teknologi Pendidikan, Bahagian Pengurusan Sekolah Harian, Jabatan Pelajaran Negeri, Bahagian Teknologi Pendidikan Negeri, Pejabat Pelajaran Daerah, pengetua-pengetua dan guru-guru sekolah terpilih negeri Selangor, Encik Ashran, Din Norizan, kawan-kawan, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pertamanya, tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan Juda sebagai salah satu media sosial untuk berhubung dengan komiti-komiti masing-masing. Keduanya, besarlah harapan saya agar tuan-tuan dan puan-puan dapat meningkatkan kesedaran di sekolah dengan mendedahkan kepada guru dan murid mengenai penggunaan dan manfaat Juda dalam pembelajaran sama ada secara formal ataupun informal. Dalam pemerintahan saya, Juda menggalakkan pembelajaran secara informal di kalangan murid dan membolehkan murid berkongsi pengetahuan dan maklumat secara sistematik. Hadirin yang dihormati sekalian, saya amat gembira apabila dimaklumkan bahawa pelaksanaan program Rintis Juda di tiga buah sekolah pada tahun 2020. Terima kasih saya ucapkan kepada ketiga buah sekolah yang terlibat, iaitu SMK Bandar Banting, SMK Sungai Pasu dan SMK Bandar Tumu Sehon. Saya difahamkan semasa program Rintis Juda di ketiga-tiga sekolah ini, jumlah murid yang menggunakan Juda telah meningkat 3 kali ganda dari kumpulan asal pada masa hanya sebulan. Kejayaan program Rintis tersebut telah membawa kepada pelaksanaan perluasan program Juda pada hari ini yang membolehkan manfaat Juda dikongsikan sama-sama dengan murid dan guru-guru daripada sekolah-sekolah lain di sekitar negeri Selangor.